Iya. Enak. Iya. Oh, iya. Limong betul lah sod. Ay sa dito sa tablita. Sa karton. Sa karton. Okay na. Lucky sa. Lucky na. Okay na. Okay, okay. Bye. Ay, dito sa kusil. Lock lang. Ilang, lock lang. Lock. Okay, binagay. Ilang. Is lock sa. Lock. Ini atas satu terus lap ni. Ini. Lap. Lap. Semua ni mungkin buat komputer lap kan. Oh, nak. Mana?